Chikao kena tindu. Di juru landa ya. Apa sih nyel lagu ya? Ya ciam landa itu nak tu. Cikak air nak dia rawat tak boleh balik kan. Lem ya? Ya cik lem lah. Tinsa ing. Macam kuring haru air kat dia. Am. Ar kuri haru. Hei! Mani mata! Ya sari-sari tu bang. Kukumut eh. Oh, kukumut eh. Hei, bahasa egal titem kukumuk ya. Ar bahkan am dah kukumut dengan kuri haru tak bampar rawa. Nui maya kukumuk humpaya peti yau tingkan. Cik, ing dah unak kharapin ngelok teh. No, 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 no.